Jadi saya berbuka dengan dengan apa kutub polis. Saya tanya dia. Pembakar dadah paling besar bangsa E. Ha, saya malah nak sebut sensitif. Kemudian yang meruncit ini bangsa B. Walau-walau apa sikit bangsa tu. Ha, itu meruncit dia panggil. Tapi yang memboleh kita. Ha, apabila orang Islam jadi macam ni, orang kata tengok Islam. Itu dia yang Mahmud Melayu Tengku sebut lah istana. Ada 9, ada 10 kes rogol, 9 orang Melayu. Allah tuan-tuan, pening kepala kita dah. 9 tu tuan-tuan, daripada 600 ribu orang kat ni 9. Ni kacik je tu sebenarnya. Tapi bila dia sebut dalam bentuk bilangan, 9 banyak lah tuan. Tapi kalau kita 9 per 600 ribu kali 100, kocik je tu. Tapi tuan-tuan, walau apa pun, bila disabut orang Melayu buat ni, orang Melayu buat ni, orang Melayu buat ni, dia akan poi kepada Islam. Sebab tu kita tak boleh biar. Besok kot dituntut kita dalam negara kot, na'udzubillah. Rabbana wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana. Kami tu taat betul. Ya Allah, sampai kami masuk neraka. Kalau kami dah seksa ni togah dia, dia azab lah dia dua kali ganda tuan. Padahal dia kena azab dah ni. Ui, goram juga dia tuan. Jadi kita tak boleh. Kita kena bantuan balik. Tu saya panggil ibu-ibu sokong, saya minta tolong bantuan. Betul kan? Ha, ibu tu tak datang itu. Dia uzur. Saya minta balik ibu-ibu sokong ni jago nak dagu kita ni. Kita ada sumbang kan, boleh sumbang kan, ha, sumbang duduk, sumbang diri, sumbang cakap kan, ha. Ni anak perempuan kita tuan-tuan, dia nunggu bas, orang duduk atas pangkin, dia duduk atas apa nama penyandar pangkin duduk, dia duduk tuan nak daru tuan, ha. Kita mari nak daru kita ni, kalau bas lalu maling je lah betul tuan, ha. Anak daru sekarang tak dilamai daripada bas tu. Ha. Saja pula ditayang ya tuan-tuan. Cuyo-cuyo tengok tuan-tuan kan? Sebab itu tuan-tuan, akhirnya kita punya bangsa ni yang mewakili Islam ni nampak makin teruk, makin teruk, makin teruk. Akhirnya orang cerca Islam. Akhirnya orang dah tak sogan kutuk kita ni tuan. Betul kan? Makin jangan tuan-tuan, kalau kita pakai soroban ni masuk kedai dia, ajinya kita dilayan dulu. Dulu kan? Sekarang ni peduli pun tak tuan-tuan. Dihantam balik dah. Sebab kita tak mewujudkan kewibawaan kita tu.